Hallo, Punkam Jatana. Den in einem Blog, Jolpui Maki Blog. Den in einem Jolpui Maki keine Tisanai. Hey, Kusra Rob Jolpui Kana Night und Tabor und Jolpui Shane mit Tabitu Kai. Maki Shane. Shaka. Kasa Zakum Masa. Ulo, Langi Doka. Gurak hai pika yak sasuka from British and chop chop hai dung gurak sao nye. Orang bersilai. Orang kau yakin nak kira kau bersilai. Waris anak ni. Pura rebeli ada. Jual pun pura rebeli. Yang rupa suka. Tapi orang. Som masa bersih ni dia. Mak ikhaya kita tak angsa sih nai. Angkat Yeah, I'm just gonna...